بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل نقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا ثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا. قال الإمام المناوي رضي الله عنه. لكتبت كتاب, كتاب الكواكب درية. yang menceritakan riwayat hidup ulama-ulama tasawuf. Tadi kita sampai kepada Syekh yang kedua, iaitu Syekh Junid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Tadi kita sampai pada baris yang ketiga daripada bawah. Mana wa qala bidu arabiyyin radhiyallahu anhu wa qaddasallahu sirra. Jadi Ibnu Arabi ni insya-Allah dia salah seorang juga yang akan kita bincangkan di dalam riwayat hidup ni lah. Maksudnya dia kalau dalam ni yang ke-6. InsyaAllah kita bincangkan riwayat hidup dan kata nasihat Ibnu Arabi. Jadi Ibnu Arabi dia berkata di dalam kitab ni Al-Futuhat. Pembukaan-pembukaan. Jadi apabila diitlakkan kitab Futuhat mana ialah Al-Futuhat Al-Makiyyah. Yang berlaku di Mekah semasa dia berada di Mekah. Jadi apakah yang dinyatakan oleh Ibnu Arabi? Huwa ianya Syekh Junaid Sayyidu Penghulu Hazihi ini At-Taifati Kumpulan okay, jadi kalau kita rujuk kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Masa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tazalu ta'ifatun min ummati Zahirin 'ala al-haq. La yudhurruhum man khalafahum." Maknanya Nabi kata, akan sentiasa ada satu taifah dari kalangan umatku yang menzahirkan perkara yang hak. Tidak memudaratkan mereka siapa yang menyalahi mereka. Jadi nak bagi tahu ni lafaz ta'ifah diambil daripada hadis. Ta'ifah tadi tu. Bermaksud sekumpulan manusia lah. Jadi lafaz ta'ifah tu diambil daripada hadis. Maksud Nabi kata akan ada satu ta'ifah kumpulan. Yang kekal menzahirkan hakikat. Jadi soalannya. Ta'ifah ni asal maknanya apa? Dari segi bahasa. Ta'ifah dia ialah kata nama bagi Kata kerja Taufa Ya Tufu Tawafan. Maknanya kita tawaf. Tawaf di Mekah tu. Ha, perbuatan tu namanya tawaf. Orang yang tawaf tu namanya taifun. Tapi bila kita niatkan kumpulan, jama'atun, ataupun firqatun, maka kita letakkanlah huruf ta. Kita mu'annaskan lafaz tu, kita kata taifatun. Satu kumpulan manusia. Jadi yang dia nak bagi tahu ni apabila dia sebut taif maknanya itulah satu kumpulan manusia yang sebenarnya tawaf. Jadi setiap orang dia tawaf kepada akidahnya masing-masing. Ada orang tak yang dia tawafnya ialah wala ia iblis. Iblis di tengah-tengah dia tawaf iblis tu. Maksudnya me, me, apa dia melakukan pekerjaan untuk iblis. Ada orang letak nafsunya tengah-tengah, dia tawaf nafsu tu. Ha, jadi nak dia bagi tahu tengah-tengah tu -tengah mestilah kiblat. Seperti mana Kaabah tadi tu kiblat, jadi kita pun pusing nak Kaabah tu. Tapi apabila dimasukkan di sini, di tengah-tengah tu -tengah ialah Khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau zaman Nabi di tengah-tengah tu -tengah ialah Nabi Muhammad lah. Jadi sahabat tu dia panggil mengelilingi Nabi Muhammad. Tawaf tadi. Kemana pun mereka pergi, dia mesti menghala kepada Nabi Muhammad tu juga sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebab tu dia panggil kumpulan manusia yang berakidah yang bergerak dengan akidah itu dipanggil apa dia? Ta Taifah. Sebab dia tadi berpusing. Berpusing mengelilingi sesuatu perkara yang dia muliakan, yang dia agungkan, yang dia jadikan sebagai kiblat. Jadi kita tengoklah diri kita ni pusingnya kepada apa kan? Apakah perkara yang kalau kita pergi ke mana pun itu juga kita punya asasnya. Kemana mana saja apa saja kita buat ah ini ialah asasnya apa saja di mana saja kita pergi siang ke malam kita tak lupa kepada kiblat tadi tu ha, ah kalau kita ada kiblat yang kita sentiasa mengelilingi kiblat tersebut maka kita termasuk dalam taifah satu kumpulan manusia cuma yang pentingnya apa kiblat tadi tu mestilah kiblat tadi perkara yang betul perkara yang hak kiblat zahir ialah kaabah yang dekat apa dia Mekah tadi tu pun kiblat kepada rohani tadi ialah al ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama pewaris nabi-nabi dan rasul. Jadi apabila Nabi memberitahu ada satu kumpulan manusia yang menzahirkan hakikat. Maksudnya menzahirkan syariat dan hakikat. Maka Ibnu Arabi berkata, penghulu bagi kumpulan tersebut ialah Syekh Junid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Sambung. Wa kana dan adalah Syekh Junaid. Min al fuqaha'i dari kalangan ahli fiqh juga. Okey, bila kata Sayyid Taifah, itu dia merujuk kepada ilmu hakikat. Sebab Nabi kata zahirin 'ala al-haq. Orang yang zahir di atas hak. Menzahirkan ke kebenaran. Hakikat sebenar tadi apa kan? Tapi dalam masa yang sama, dia juga minal fuqaha'i. Syekh Junid Al-Baghdadi ni dia dari kalangan al-fuqaha maksudnya ahli fiqh maksudnya ulama ilmu zahir taifah dia tu ialah ulama ilmu batin dia juga ialah ulama ilmu zahir al-mu'taqadina yang mu'taba maksudnya yang dipercayai yang dipegang pendapat-pendapatnya tu dia panggil al-mu'taqad yang dipercayai lah. tafaqqaha mengambil ilmu fiqh. Jadi dia riwayatkan dalam kitab Imam Abdul Wahab Syarani. Dia kata Syekh Junaid ni Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkannya mengajar maksud guru dia lah ataupun pak cik dia mengarahkan dia tadi bercakap ilmu-ilmu tasawuf. Dan bila dia bercakap dengan ilmu tasawuf dan ilmu hakikat, orang mula menentangnya. Orang mula memfitnahnya. Kerana orang menuduhnya zindik, kafir dan sebagainya. Jadi apa yang dia buat? Dia menzahirkan ilmu fiqah. Jadi dia bercakap ilmu fiqah pula. Untuk menyembunyikan ilmu tasawuf ataupun ilmu hakikat yang tidak boleh diterima oleh manusia di zamannya. Dia mempelajari ilmu fiqah. Tafakkaha mempelajari ilmu fiqah ala Abi Thawr. anhu. Jadi Abi Thawr ni dia ialah uh, salah seorang ulama mazhab Syafi'i. Dia anak murid anak murid langsung kepada mazhab Syafi'i, kepada Imam Syafi'i itu sendiri. Periwayat mazhab qadim bagi Imam Syafi'i. Maksudnya Imam Abu saur ni dia dah ada mazhabnya sendiri. Tak tahu lah dia ikut mazhab Imam Abu Hanifah ke atau mana-mana imam sebelumnya. Kemudian apabila datang saja Imam Syafi'i ke Iraq, dia tinggalkan mazhab lamanya. Dia ikut Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sehinggalah Imam Abu Thawl tadi meninggal dunia. Di Baghdad pada tahun 246 Hijrah. Wakana dan adalah Imam Junaid. Yufti memberi fatwa. Bihadratihi di hadapan. Syekh ni, itu Abu Saud tadi. Wahwa pada hadir Syekh Junaid Ibnu Anak Ashrina 20 Sanatan tahun Maknanya kita maklum Iman Syafi'i dah memberi fatwa umurnya 15 tahun Semasa Imam Malik masih ada lagi Jadi begitu juga Syekh Junaid ni Orang telah bukakan kepada dia ilmu zahir. Pada ketika dia dah berumur 20 tahun lagi dah. Dah boleh menjadi mufti di hadapan. Maksudnya pada ketika gurunya masih lagi wujud iaitu Imam Abi Saur radhiyallahu anhu. Walam tazal sentiasalah. A'naqu tengkuk-tengkuk.

Maknanya dia ada guru-guru tarekat yang membawa ilmu tasawuf saja tidak menggabungkannya dengan ilmu fiqh dan dia ada juga ulama-ulama fiqh yang tidak menggabungkan dengan ilmu tasawuf. Ha, tapi disebabkan Syekh Junid tadi ni dia menggabungkan kedua-dua. Ha, maka sebab itulah dia tadi amat agung di zamannya. Kan, Masuk sehingga kan, dia tadi digelar penghulu kepada ahli tasawuf di zamannya. Wa'ala dan di atas. Ini muka surat sebelah lah kita sambung. Tabjilihi. Mengagungkannya. Mengagungkan Syekh Junaid. Mujtami'ina mereka bersepakat. Fi kulli asrin pada setiap zaman. Wahinin dan masa Wahinin dan masa Asrin zaman Wahinin dan masa Waqad sesungguhnya Naqala telah meriwayatkan Syekhus syafi'iyyati. Syekh kepada ulama Mazhab syafi'i fir rawdati di dalam kitab rawdah. Maksud so, Imam Nawawi lah. Meriwayatkan di dalam kitabnya rawdatu talibin. Anhu daripada Syekh Junid. Ah, anhu daripada Syekh Junaid. Ah, dalam kitabnya yang bernama Raudah. Raudah tu ialah ringkasan kepada Raud maksud Raudah tu ialah Raudatul Talibin. Wa Umdatul Muftin. Qubail as-Siyam sebelum perbahasan puasa. Mana Imam Nawawi sebut perbahasan zakat. Lepas tu penutup zakat tadi masuk kepada perbahasan puasa. Jadi Imam Nawawi dia sebenarnya menakolkan masalah yang dinyatakan oleh Imam Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin. Maksudnya Imam Ghazali dia buat soalan. Maknanya dia kata ulama salaf berselisih pendapat. Orang yang terdesak yang ada hajat, adakah afdal dia tadi mengambil daripada zakat ataupun dia nak ambil daripada sedekah sunat? Ah, ha, jadi Imam Ghazali jawab dalam Ihya adalah Syekh Junaid dan dan beberapa ulama tasawuf ataupun beberapa kumpulan ahli fiqh berkata al akhzu minas sadaqati afdalu mengambil daripada sedekah sunat lebih afdal Jadi kita baca dalam ni inna ataupun anna sesungguhnya akhza mengambil al muhtaj orang yang memerlukan

Jadi Imam Nawawi nyatakan dalam kitabnya maksudnya mengapakah mengambil sedekah-sedekah yang sunat yang diistilahkan sebagai infaq Tabarruk dan seumpamanya lebih afdal daripada mengambil zakat jawapannya ialah kerana li alla yudayyiqa 'ala al-asnaf supaya dia tadi tidak apa dia menyempitkan atau bersesak-sesak dengan asnaf zakat tu sendiri maksudnya, zakat tu dia memang dah ada asnafnya jadi kalau dia tadi tiba-tiba berhajat, dia ada keperluan untuk membayar apa segala keperluannya lah. Kalau ada sedekah sunat, maka dia ambillah sedekah sunat tadi. lebih baik. Dan Imam Nawawi juga kata, Wali Allah ya yukhilla bi min syarat min syurutil akhiz. Kerana dia takut, dia nak ambil daripada zakat tetapi syaratnya tak sempurna. Sebab syarat, zakat sunat tadi dia mempunyai syarat-syarat tertentu. Kemudian nah, Imam, Imam Nawawi kata wa amma sadaqatu fa amruha hayyin. Adapun nak menerima sedekah-sedekah tabarruk sunat ni tak ada masalah. Maksudnya dia tak ada apa tu? Dia tak ada syarat kan dan dia boleh diterima. Maksudnya tak payah dibahagi-bahagikan. Boleh ambil terus saja. Maksudnya nak diberitahu bahawa Syekh Junid Al-Baghdadi dia ialah salah seorang daripada ulama fiqh yang fatwanya diambil kira, pendapatnya diambil kira di dalam ilmu fiqh. Sambung. Akhazat tasawufa dia mengambil ilmu tasawuf. An khalihi daripada pakcik saudara sebelah mak. Maksudnya adik-beradik mak dia. Itu diistilahkan sebagai khal. Kalau adik-beradik sebelah ayah, dia panggil am. Ammun. Boleh. Siapakah nama pakcik saudara ni? As-sari. Radiyallahu anhu wa dan daripada haris al muhasibi radhiyallahu anhum ajmain Dari Sari, Syekh Imam Sari Saqati itu dilahirkan pada tahun 160. 160 Hijrah. Jadi Pak Cik je ni yang bernama Sari ni. Maksudnya sedikit sedikitlah tentang dia tadi. Maksudnya dia lah orang yang pertama bercakap di Baghdad. Imam Sari ni orang pertama yang bercakap di Baghdad fit tauhid wa haqaiqil ahwal. Pada ilmu tauhid, tauhid batin ni lah. Wa haqaiqil ahwal dan ilmu-ilmu hakikat. Maksudnya macam mana dia tadi boleh menjadi ahli tasawuf? Maka diriwayatkan satu hari Imam Sari ni dia berada di kedai. Dia tengah kerja ya. Lepas tu datang Syekh yang agung di Baghdad. Namanya Syekh Ma'ruf Karhi. radhiyallahu anhu. Masa Syekh Ma'ruf datang. Syekh Ma'ruf ni ada jaga anak yatim. Bila dia masuk kedai tu. Imam Sari tadi dia tengah bekerja. Dia, dia masuk kerja lagi masa tu. Jadi Syekh Ma'ruf kata. Tolong bagi bagi anak yatim ni pakaian. Tolong sumbang pakaian lah kepada anak yatim ni. Jadi Sari pun kata, aku terus pakaikan dia pakaian cantik-cantik, lillahi ta'ala percuma. Nah, itu je. Yang dia buat tadi. Jadi bila Sari tadi buat macam tu, terus Syekh Maruf Karhi doa, Baghadallahu ilaika dunia. Moga-moga Allah Ta'ala membencikan dunia kepada diri kamu. Wa arahaka mimma antafihi. Dan Allah Ta'ala melepaskan kamu daripada seksaan yang kamu berada sekarang seksaan menjadi hamba dunia tu. Jadi apa boleh Syekh Ma'ruf ma doakan macam tu? Faqum tu minad dukan. Sari tadi berkata, aku bangun daripada kedai tersebut, aku keluar. Walaysa syai'un abghadu ilayya minad dunya wa ma fiha. Tak ada satu benda pun yang aku paling mencintai, melainkan dunia dan segala yang berada di dalamnya. Jadi dia kata wa kullu ma ana fihi min barakatihi. Semua apa yang Allah telah kurniakan kepada aku sekarang daripada ilmu tasawuf, hakikat dan sebagainya min barakatih daripada keberkatan Syekh Ma'ruf Al-Karkhi radhiyallahu anhu. Dan sememangnya Syekh Ma'ruf tadi ulah salah seorang wali Allah yang agung yang meninggal dunia di Iraq di Baghdad. Nah, itu ialah pak cik dia yang pertama. Betul yang kedua dia mengambil juga ilmu tasawuf daripada Imam Al Haris Al Muhasibi. Dari Imam Al Haris ni dia punya gelaran ni ialah Al Muhasibi. Muhasib ni maknanya apa? Orang yang selalu muhasabah dirinya. Ha, jadi dia digelar dengan muhasibi tadi kerana dia selalu muhasabah dirinya, merenung dirinya. Apakah dosa yang dia buat, apakah kesilapan yang dia buat. Dari satu ketika, masa Syekh Junid dia cerita eh, macam mana dia punya hubungan dengan Syekh Muhasibi tadi. Dia kata satu ketika, Syekh dia tadi, Syekh Haris tadi ber, berjalan Melintas di hadapan Syekh Junid Jadi Syekh Junid kata, aku melihat Ada kesan kelaparan Maksudnya lapar, dia tengok Syekh Muka guru dia ni macam lapar Jadi dia tanya, wahai Am Marilah kita masuk rumah Kita makan sesuatu makanan Jadi Syekh, guru dia tadi Haris Muhasibur kata, boleh boleh Dia pun masuk lah Bila dia masuk Syekh bawa makanan daripada satu kenduri. Maksud ada orang buat kenduri. Lepas tu makanan daripada kenduri tu dihantarkan kepada rumah Syekh Jadi dia tak hidangkanlah kepada Haris Muhasibi yang datang tu. Syekh Haris Muhasibi tadi dia ambil. Dia letak dalam mulutnya. Dia kunyah, kunyah, kunyah. Dia kunyah, kunyah, kunyah. Tak boleh. Lepas tu dia keluar daripada rumah. Dia keluar balik makanan tu. Dia campak balik. Lepas tu dia balik lah. Maksud dia tak boleh makan. Lepas tu selepas beberapa hari dia tanya kenapa tak makan? Kenapa dah masuk dalam mulut keluar balik? Dia kata aku sebenarnya memang lapar pada ketika itu, tapi dia kata aku ada janji dengan Allah Subhanahu Wataala. Aku minta daripada Allah Taala supaya menjadikan aku tanda alamat sekiranya makanan tadi tidak halal. Hmm. Maksudnya dia kata, dia mohon daripada Allah. Apa saja makanan yang tidak halal, dia takkan boleh telan. Dengan setengah riwayat kata, kalau makanan tadi tidak halal, dia akan ada urat yang bergerak pada tangannya. Ha, satu tu dia kata, dia cuba makan tak boleh. Dia kata. Lepas tu akhir sekali, Syekh Guru di makanan tu datang daripada mana? Jadi Syekh Junaid kata, makanan tu datang daripada ada rumah. Ada rumah kenduri sebelah kami ni. Tadi kami bawa lah makanan tu. Lepas tu Syekh Junaid tanya lagi hari tu. Ha, jom masuk rumah saya makan lagi sekali. Lepas tu guru dia masuk dia makan. Ah lepas tu bila sebab dah tak ada makanan, bila dia masuk tadi dia hidangkan roti-roti pecah. masuk roti-roti lama yang dah kerah kematu tu, itu saja yang ada kat rumah Cik Junit, dia hidangkan dekat guru dia. Lepas tu guru dia pun makan. Ah baru dia boleh makan. Akhir sekali guru dia kata, sekiranya kamu nak menghidangkan sesuatu kepada ahli tafawuf. hidangkanlah benda seperti ini. Maknanya benda-benda yang halal tadi lah. itu satu kisah antara Syed Junid dengan gurunya, Haris Muhasibi. Radiyallahu anhum. Jadi qala li shaykhi telah berkata kepada guruku shaykhi as-sari tadi lah. Iza qumta sekiran maksudnya ini, ini perbualan antara Syekh Junid dengan pak ciknya dan gurunya Syekh Sari tadi. Iza qumta sekiran kamu bangun ataupun keluarlah. Min indi daripada ku Faman kepada siapakah? Tu jalisu kamu akan pergi belajar. Qultu daku berkata. Syekh Dunit jawab. Al-Muhasibi. Aku akan pergi kepada Haris Al-Muhasibi. Qala maka berkata. Pakciknya Sari. Naam. Betul. Khuz ambillah. Min ilmihi daripada ilmunya wa adabihi dan adabnya. Wada' dan tinggalkanlah. Angka daripada kamu. Tashqiqahu hurayanya. Lil kalam. Di dalam ilmu kalam. Ilmu kalam ni ilmu falsafah lah. Wa dan segala sanggahannya alal mutakallimin ke atas ahli ahli kalam. Ha, jadi Imam Haris Muhasibi ini ialah salah seorang wali Allah Subhanahu Wa Taala yang dibangkitkan di samping dia tadi mengajar ilmu tasawuf, dia menjaga akidah ahli sunnah wal jamaah. Maksud di zaman dia tugasan dia lah melawan golongan-golongan yang membawa akidah bercanggah dengan akidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi satu sudut tu dia memang ada kelebihannya melawan menolak menyanggah ah ha, tapi good. saya kata itu kamu jangan ambil dia kata itu ilmu tu jangan itu bukan bidang kamu dia kata ha, kamu ambil dia punya ilmu dan adab summa kemudian lama tak kala wallaitu daku per, ber, pergi maksud dia pergi meninggalkan guru je Sari tadi sami'tuhu daku mendengarnya yaqulu berdoa Masa pak cik dia tadi, Sari tadi mendoakan kepada Syekh Junid, ja'alaka Allahu moga-moga Allah menjadikan kamu Sahiba hadis. Pakar hadis. Sufian, pakar tasawuf. Wala ja'alaka dan tidak menjadikan kamu. Sufiyan. Orang yang belajar tasawuf. Sahibah hadisin. Kemudian belajar hadis. Jadi ayat ni dia, ada kerumitan dalam memahaminya. Maksudnya Pak Cik dia kata, moga-moga Allah Taala menjadikan kamu orang yang mempelajari hadis, kemudian bertasawuf. Jangan jadikan terbalik. Jadi jangankan orang tasawuf mempelajari hadis. Jadi macam mana ayat ni nak faham macam mana? Dua-dua tu elok. Hadis pun elok, tasawuf pun elok, tapi satu ke depan satu ke belakang. Jadi yang nak nak mencarahkannya ialah qala al-Ghazali. Berkatalah Imam Ghazali radhiyallahu anhu, asyara mengisyaratkan pak cik dia tadi. Ila kepada Anna sesungguhnya. Man sesiapa. Hassola. Mendapatkan. Al-haditha hadis. Wal-ilma dan ilmu. Thumma kemudian. Tasawwafa bertasawuf. Aflaha niscaya berjaya lah orang tersebut. Ha, ini dia nak mengajar kepada kita tertib pengajian sekiranya kita nak mendalami ilmu tasawuf. Dia berbeza mengamalkan tasawuf dan menjadi pakar tasawuf. Mengamalkan tasawuf ni semua orang wajib beramal. Beramal dengan fiqah, semua orang wajib beramal dengan fiqah. Tapi tak semua orang wajib nak jadi Imam Syafi'i. Tak semua orang wajib nak jadi seperti Imam Nawawi, Imam Ghazali. Sama juga tasawuf. Mengamalkan tasawuf ialah fardu'ain. Tapi nak jadi pakar tasawuf, boleh mengarang buku tasawuf boleh meng, ah, itu semua ah, itu yang dia kata tadi sebelum nak menjadi pakar tasawuf kena jadi pakar ilmu zahir dulu kena mahir bahasa Arab kena mahir ilmu hadis kena mahir usul fiqh kena mahir ilmu mantik semuanya lah ah, itu doa tadi sebab so, itu memang tertibnya mesti mendalami ilmu zahir summa tasawuf kemudian mendalami ilmu batin waman dan siapa tasawuf mendalami ilmu tasawuf Qabla al-ilmi sebelum mendalami ilmu zahir. Khatara, dia membahayakan. Ha, ah, itu khatara tu Dia sebenarnya membahayakan binafsihi dirinya sendiri. Intaha. Tamatlah kalam Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Maknanya, kalau mengamalkan tasawuf ni, dia tak memerlukan kepada kemahiran ilmu zahir. Maksudnya kita nak mengamalkan tasawuf, tak wajiblah kita belajar bahasa Arab. Nak mengamalkan tasawuf, tak wajiblah nak mengaji sorof, nak menghafal hadis beribu-ribu, nak menghafal tafsir, tak wajib. Tapi bila dia nak mendalami ilmu tasawuf, nak bercakap dalam ilmu hakikat, dia mesti ada asas sifat 20, dia mesti ada asas akidah, asas mantik. Nah, kalau tidak kan dia tersalah faham, tersalah menerangkan dari orang yang apa dia boleh dia boleh mengeliru kan. Pertama dia tu sendiri salah faham sebab tu dia kata khatar bi nafsihi tadi. Dia boleh merisikokan dirinya sendiri bahaya. Jadi dalam kitab yang kita tengah baca ni aa, maksudnya penulis iaitu Imam Munawiyah menyebut dua orang guru. Maksudnya ada dua orang guru sajalah yang disebut iaitu Imam Sari dan dan Imam Haris. Tapi kalau dalam setengah naskah yang lain maksudnya Syekh Junid sendiri dia bagi tahu dia kata Anas yang subuh ialah serius Orang menyandarkan aku kepada Pak Cikku sari sakoti. Maksudnya kata kau ialah anak murid Pak Cik kamu sari sakoti. Wakana ustazi. Tapi Syekh Junid beritahu wakana ustazi guru aku yang sebenarnya ialah Muhammad Al Qasab. Dia kata itu guru aku yang sebenarnya iaitu Syekh Muhammad Al Qasab. Abu Ja'far meninggal dunia pada tahun 275 Hijrah. Jadi dia ada beberapa guru secara khusus tapi dia kata guru aku secara khusus yang menjaga kerohanianku ialah Syekh Muhammad Qassab radhiyallahu anhu. Ah Muhammad Al-Qassab. Abu Ja'far. Meninggal dunia pada tahun 275 Hijrah. Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali Al-Qassab Al-Baghdadi radhiyallahu anhu. Wakana yaqulu. dari kita baca sikit lagi. Kita berhenti lah. Wakana adalah Syekh Junid. Yaqulu berkata. ilmu haza. Ilmu kami ini. Maksudnya ilmu tarekat dan hakikat tadi. Muqayyad diikat. Bil kitab dengan Al-Quran was sunnati dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibnu Arabi radhiyallahu anhu. Apa makna ilmu kami ini? Ilmu kami ini maksudnya ilmu tasawuf secara umum nilah. Secara terperinci ni adalah ilmu tarekat dan ilmu hakikat. Maksudnya ilmu kami ini dia terikat diikatkan dengan Quran dan hadis. Apa makna tu? Qal Ibn Arabi, Ibn Arabi berkata, yuridu dia maksudkan dia maksudkan dengan trikat tadi tu, annahu sesungguhnya ia. Maksud ilmu tasawuf tadi, natijatun ialah hasil. An daripada al-amali beramal. Alaihi ma dengan Quran dan hadis. Jadi kalau orang Sentiasa melaung-laungkan Quran dan hadis, Quran dan hadis, tak salah pun. Nak beramal dengan Quran dan hadis, elok sangatlah tu. Cuma soalan ni, apa hasil yang dapatnya? Kan, kalau kita ahli Quran dan ahli hadis, apa hasil yang kamu dapat? Setelah mengamalkan Quran dan hadis. Ha, jadi hasilnya ialah ilmu hakikat. Lah. Mengetahui perkara sebenar. Wahuma dan kedua-duanya. Quran dan hadis tadi, as syahidah as saksi al adlan yang amat adil. Nokta. Maksudnya apabila kita mendapat hasil daripada amalan, apa saja ilmu hakikatnya Allah berikan, nanti kesemua ilmu-ilmu hakikat tu ada dalam Quran. Seperti Allah telah kata fa innama tuwalu fa fahma wajhullah. Wa huwa ma'akum ma kuntum. Semua yang dan dalam ilmu hakikat tu ada saja dalam Quran dan hadis. Cuma tak difahami seperti mana fahaman ahli hakikat. Tak difahami seperti mana kefahaman Syed Yunid. Sebab tu dia kata ilmu kami ni ialah hasil daripada amalan. Sebab tu dia kata ilmu ni dia bukan jenis ilmu mengaji dalam kelas. Dia bukan ilmu hafazan. Dia kena beramal dari dia otak bukakan dalam hati seseorang. Otak nak kasyafkan kepada seseorang baru dia boleh faham. Tapi dia kata setelah beramal dengan Quran dan hadis. Quran dan hadis tu juga menjadi saksi mengesahkan ilmu tadi. Maksudnya apa saja maklum, ilmu yang kita yang Allah Taala buka kan tadi bila kita cek dari Quran dan hadis betul. Inilah apa yang Allah Taala natijah tadi inilah apa yang Allah Taala nyatakan tadi. Jadi dalam Quran tadi ada beberapa perkara yang dibagi tahu tadi Jadi ada daripada Quran dan hadis ialah ayat-ayat amalan. Seperti amalan semayang, arahan puasa, arahan berzikir itu ialah ayat-ayat yang menyuruh beramal. Dalam Quran tu juga ada ayat-ayat yang menceritakan tentang hasil amalan. Kalau kamu dah beramal, apa yang kamu kena akidah kan? Dah beramal-beramal, apa sepatutnya dapat? Boleh. so, dalam bila kata surah wal-asri tadi, amanu wa amilu salihat. Itu kerja je lah. Beriman dan beramal soleh. Hasilnya, wa tawasaw haq. Dapatlah ilmu hakikat. Hak tu maknanya hakikat dia lah yang Allah Ta'ala nak berikan. Sebab tu, wa sabar, bersabarlah sampai meninggal dunia sambung. Wa sahibal junaidu bersahabat. Al-Junaid dengan oleh Syekh, Syekh Junaid. Min hadhihi ta'ifah daripada golongan ahli tasawuf. Syekh-syekh tarekat ni. Arba'a tabaqat empat lapis. Kullu tabaqatin setiap lapisan tadi dia bersahabat salasuna rajulan 30 orang. Wan tahat dan berpenghujung ilaihi kepada Syekh Junid. Ar-riyasah kepimpinan. Jadi ini merujuk kepada maksudnya kalau kita tengok balik dalam riwayat tadi tu. Maksudnya kalau kita andaikan Syekh Junid tadi daripada dia berum, daripada tahun 225 eh. Daripada tahun 225 Hijrah sehingga tahun 259 Hijrah, itu ada 40 tahun. 40 tahun dia belajar. Jadi, setiap 10 tahun ni, dia bersahabat dengan 30 orang guru. 10 tahun lagi, dia bersahabat dengan 30 orang guru. 10 tahun lagi, 30, 30. Jadi, guru dia berapa? Ha 120 orang guru. Jadi, pertamanya, belajar dengan 120 orang guru ni boleh. Sekiranya murid tadi tu seperti Syekh Junaid lah. Genius yang amat sangat. Maksudnya dia boleh tangkap daripada semua guru tadi tu. Tapi kalau kita yang jenis kemampuan kita rendah, kita belajar daripada seorang pun tak apa-apa nak faham. Macam mana nak belajar dengan 30 orang. 30 orang sampai 100 lebih ni. Itu pertama dia merujuk kepada orang yang dia bersahabat. Sebab tu dia kata sahibah tu. Dia bersahabat dalam mengambil mempelajari ilmu tarekat adab dan seumpamanya ramai 120 orang tapi bila dia dah belajar dengan 120 orang dia jadi ketua pula dia dilantik sebagai ketua kepada semua ahli-ahli tarekat tadi daripada 120 orang tadi kesemuanya bersepakat mengatakan kamu ialah ketua kami ah nanti nak bagi tahu tadi maksudnya semua orang ada ilmu kan semua orang Allah Taala kurniakan dengan ilmu. Tapi tak semua orang mampu untuk menyampaikan. Dan tak semua orang mampu untuk menerangkan. Ah ha, kurnian, menyampaikan, menerangkan, menulis tu itu Allah Taala bagi kepada Syekh Junid radhiyallahu anhu. Satu dah dia jadi ketua. Kan dia boleh menyampaikan, dia boleh menerangkan, menyusun balik semua Wakana dan adalah Syekh Junid Sa'imad so Dahari Puasa sepanjang zaman La yuftiru tidak berbuka Maksud dia tiap-tiap hari puasa La yuftiru tidak berbuka puasa Illa melainkan Iza dakhala alaihi Apabila masuk menziarahinya Ikhwanuhu murid-muridnya Fayuftiru dia berbuka Fayak kulu ma'ahum makan bersama-sama mereka. Wahuwa sakitun dia diam. Dia. Wahuwa kulu dan dia berkata. Maksud dia tak ada kata ke anak murid dia. Ai, saya puasa lah ini. Sebab kalau dia cakap macam tu. Nanti orang tu nak makan tersekat lah. Ha. Dia diam je. Dia, dia tak beritahu aku puasa ke apa. Dia cuba hidang-hidang dia pun makan sekali. Wahuwa dan Syekh Junid berkata. Laisat tidaklah. Al-Musa'adatuh menolong ma'al ikhwan bersama-sama saudara bi aqalla lebih rendah min fadli saum daripada kelebihan berpuasa contohnya kalau berpuasa tadi dapat 10 ganjaran tapi kalau dia tadi menghidangkan makanan kepada sahabat-sahabatnya, memberi orang makan, dapat lagi 20 pahala. Pahalanya 20. Sebab dia ialah kebaikan yang sampai kepada orang lain. Memberi orang makan, menolong orang lapar sebagainya. Dia berbeza dengan puasa. Puasa ni ibadat seorang-seorang. Dan dia kata, tak. Tidaklah ibadat yang aku tengah buat sekarang. Makan bersama-sama sahabat. Menggembirakan hati mereka. Sebab kalau sahabat tu je makan, dia tengok je. Tak gembira juga. Ha, segan orang tu nak makan. Dan dia kata, menolong sahabat-sahabat aku ni bukan lebih rendah. Dia kata, daripada pahala puasa tu sendiri. Wa aqama dan dia tadi kekal. Ini semua ibadat-ibadat yang amat agung lah yang kita baca. Moga-moga Allah ta'ala -moga. kurni sikit pun jadilah. Dia kekal 20 nasanatan. 20 tahun. La kulu tidak makan. Illa melainkan. Minal usbu' daripada seminggu. Ilal إلا usbu' daripada, kepada seminggu yang lain. Ini keadaan keramat setengah ulama kata keramatlah yang Allah berikan kepada mereka. Maksud dia makan seminggu sekali. Kita puasa 12 jam. Dan dia puasa 7 hari, 7 malam. Boleh. Wa ah memang tak makan. No. Dan kekal keadaan tersebut syri sanatan selama 20 tahun. Maksudnya keadaan tu bukanlah keadaan yang mustahil. Sebab sekarang ni kita ada dua, zahir dan batin. Maksudnya kita ada roh dan jasad. Kalau roh tadi kuat, dia akan menguasai jasad tadi. Roh makanan ni ialah fikir, ilmu dan seumpamanya. Jadi kalau roh tadi dah kuat, dia boleh menguasai jasad. Jadi jasad tu tak binasa. Walaupun tak makan. Boleh. Jadi sekarang ni kita kalau roh kita tak kuat, macam ada roh tadi nak mem, membantu jasad? Roh tak kuat, jasad pun tak kuat, memang mati lah orang tu. Jadi, dia nak bagi tahu kefahaman kepada kita tentang kerohanian tadi tu. Sebab roh ialah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang agung. Makhluk yang dikurniakan dengan berbagai kurnian. Wa wirduhu dan wiridnya. Kulla yaumin setiap hari. Salasu mi'ati raka'ah, Tiga ratus Dan dalam satu riwayat dia kata, Wa salasina alfa tasbihah. Setiap hari dia akan bertasbih, Subhanallah, ya hamdihi, subhanallah, ya subhanallah, ya subhanallah. Tiga puluh ribu kali. Tasbih ni. Dan dia kata empat puluh tahun tidak pernah baring. Maksudnya dia kekal berdiri, duduk, berjalan selama 40 tahun. Maksudnya dia tidur macam kita berjam-jam ni tak ada. Ha, jadi itu kekuatan rohani. Maksudnya semua keadaan ni boleh berlaku ialah kerana rohani yang kuat tadi. Sebab kerohanian dia tak memerlukan kepada tidur. Rohani tadi dia tak perlu kepada makan daging, ke sayur, ke nasi, tak. Rohani tadi makanan ni ialah wirid. ما كانني إلا عملاً إبادة. والله تعالى أعلم ثم قال وكانت الكتابة والحمد لله رب العالمين. جنى علم الفصحاء إسلام. بقى علم Maksud di peringkat awal diistilahkan sebagai ilmu kalam. Maksudnya bincang, adakah Quran dari makhluk? Adakah Quran dari Qadim? Ha, bincang, perbuatan Allah Ta'ala ni wajib ke? Harus ke? Maksudnya bincang lagi. Surga dan neraka ni dah, apa dia? Kekal ke? Tidak kekal ke? Macam tu lah. Ah ha, kita baca sekali. Ah ha, dia tidak baring. Tidak baring selama 40 tahun. Kita baca sejarah Imam Nawawi, Imam Nawawi 2 tahun tak baring. Semasa belajar. Ya ini 40 tahun. Sebab tu letak boleh nak lawan ibadat orang zaman dulu ni. Kita yang kalau kita buat suluk 3 hari tu nak suruh 3 hari tak baring pun dah, dah pening kepala dah. Maksudnya memang guru-guru dia kata 3 hari tu jangan baring. Dia suruh duduk je. Tidur pun dia suruh duduk. Boleh. Maksudnya kalau kita nak tidur, kita sandar, kita tidur. Tapi macam mana nak buat? Tak boleh nak buat. Nak tahan 3 hari pun tak boleh. Macam mana dia boleh buat 40 tahun? Jadi kita hari ni hanya dapat baca je. Dengar cerita dia orang je kita cubalah buat sikit kan. Itulah yang diusahakan semua ibadat-ibadat dia orang ni. Diusahakan walaupun sikit dalam suluk tadi tu. Tak cuba tak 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 baring, bukan tak tidur. Dia tak nak bagi baring je. Dua tiga hari latih. Ha, maksudnya nak tidur pun duduk. Dia tu, semua tujuan tu ialah nak menguatkan roh. Sebab jasad kita ni, bila kita jauhkan dia daripada tanah, jasad tu lemah, roh tu kuat. Tapi bila jasad kita ni kita selalu tampah dekat tanah. Lat lat baring kat tanah. Jadi jasad tadi dia akan mengambil tenaga ni daripada bumi tu. Jadi roh bila macam ni nak kuat? Kan Nabi bila dia nak beribadat dia pergi ke gua Hira tinggi ya. Tinggi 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 dia lagi jauh daripada tanah tu. Sebab semakin jauh daripada tanah tadi kita dapat mengurangkan kekuatan nafsu jasmani tadi tu. Jadi bolehlah kuatkan rohani. Lepas tu diorang ni dia cuba mengelakkan baring tadi tu. Sambung kita yang sekeluar.